Wow, bermula giant chess. Wow, nama nak di dalamnya. Attack. Tahun baru, hari-hari berapa? Cok, ya. Imerogo. Mabang Imerogo. Frog confirmed. Base is under attack. Shit. Aduh. Base under attack. Apa tu nama jawab kau? Tepat mahu tahu. Level frog. Empok nah. Lajunya yo, kau mampu cakap itu. Aku salah tu. Apa? Mampu itu? Berapa tempoh Malaysia? Cemalah itu. Base is under attack. Beras pinya betau ya mata. Tuan. Kan uji ngelawan kami ja. Bagi nah, kita ke defend jawab kita. Lah. Respect.